Hello Tika Scott, Jeffrey speaking here. Hari ini saya akan unbox satu phone dari Xiaomi, iaitu Mi Note 10 Lite. Untuk info bosku, phone ini bukan model terbaru dari Xiaomi. Namun saya ingin tahu sama ada phone ini masih berbaloi untuk beli atau tidak. Tetapi sebelum saya meneruskan video ini, mari kita dengar mesej dari sponsor. COMMANDOS PC merupakan salah satu custom laptop brand di Malaysia. Mereka boleh tolong bosku untuk membina satu laptop mengikut spesifikasi yang dikehendaki. Untuk info lebih lanjut, bosku boleh tekan link di bawah. Mi Note 10 Lite telah dilancarkan di Malaysia pada bulan Mei 2020. Jika dibandingkan dengan abangnya iaitu Mi Note 10, perbezaan antara mereka ada 4. Yang pertama ialah RAM, yang kedua ialah jenis storan dalaman, ketiga ialah kamera belakang dan keempat ialah kamera selfie. Kotaknya berwarna hitam, tidak sama dengan kotak Redmi yang biasanya berwarna putih. Di dalam kotak, ia ada user guide, warranty card, TPU casing, kabel USB-C dan charger 30W. Ada satu saja variasi untuk Mi Note 10 Lite dan harganya ialah RM1,599 Malaysia. Namun Xiaomi telah menurunkan harganya sebanyak RM100 Malaysia bermula dari 4 September 2020. InsyaAllah nanti saya akan letak link di bawah untuk rujukan bosku. Berat phone ini adalah sekitar 206 gram. Yang paling berat saya pernah cuba buat masa ini. Dari segi bahan binaan, skrin depan ialah kaca yang melengkung dengan protection Gorilla Glass 5. Bahagian belakang juga diperbuat daripada kaca yang melengkung dengan protection Gorilla Glass 5. Dari segi frame, ia diperbuat daripada aluminium. Di sebelah kanan ada slot card, butang kuasa dan pelaras suara. Di sebelah kiri tidak mempunyai sebarang butang. Di sebelah bawah ada grill pembesar suara, mikrofon, lubang USB-C dan bicu audio. Dan akhir sekali di bahagian atas ada IR blaster dan mikrofon. Sistem storage yang digunakan agak besar, iaitu sekitar 13GB. Untuk slot card, ia boleh muat 2 nano SIM, tetapi ia tidak mempunyai slot micro SD. Phone ini menggunakan cap jari jenis optical yang terletak di bawah paparan. Reka bentuk ini memang nampak bergaya, tetapi agak lambat semasa unlock. Selain itu, bosku boleh guna pattern, PIN, password, Face Unlock dan Bluetooth device untuk tujuan security. Sayangnya Mi Note 10 Lite tidak mempunyai LED notifikasi. Untuk skrin, ia bersaiz 6.47 inci dan menggunakan panel AMOLED. Antara kelebihan AMOLED ialah kontrasnya yang lebih tinggi berbanding dengan LCD. Seperti yang saya sebut sebelum ni, skrin ni menggunakan Gorilla Glass 5 dan ia adalah 4 kali lebih kuat berbanding dengan Gorilla Glass 4. Lensa kamera belakangnya tidak menonjol dari badan phone. Jadi ia dapat baring dengan rata atas permukaan seperti meja. Kamera belakangnya ada 4 lensa dan saya sangat teruja apabila Xiaomi memilih ultra wide angle dan bukannya telefoto. Sekarang saya rekod video menggunakan lensa utama dan resolusi maksimum ialah 4K 30 frame per second. Sekarang saya rekod video menggunakan lensa ultra wide dan resolusi maksimum ialah 1080p 30 frame per second.
Sekarang saya rekod video menggunakan lensa telefoto dan resolusi maksimum yang boleh digunakan ialah 4K 30 frame per second. Kamera depannya ialah 16 megapiksel dengan aperture 2.5. Sekarang saya rekod video menggunakan kamera selfie dan resolusi maksimum ialah 1080p 30 frame per second. Secara teknikal, Mi Note 10 Lite sokong Google Camera, tapi bosku kena cari versi GCAM yang serasi dan stabil. Phone ini tidak mempunyai wireless charging, tetapi ia dilengkapi dengan NFC. Mi Note 10 Lite menggunakan Bluetooth 5.0. Selain itu, phone ini sokong USB OTG. Jadi bosku boleh sambung ke pen drive, mouse, keyboard dan lain-lain lagi. Untuk operating system, Mi Note 10 Lite masih menggunakan Android 10 dan bukannya Android 11. Dan latest security update adalah pada 1 Ogos 2020. Seterusnya mari kita lihat pada keputusan benchmark. Jadi apakah pandangan pertama saya terhadap Mi Note 10 Lite? Berdasarkan Untuk benchmark, saya perasan bahawa markah CPU dan GPU untuk Snapdragon 730G adalah lebih tinggi berbanding dengan Snapdragon 835 yang merupakan flagship chip pada tahun 2017. InsyaAllah nanti saya akan uji dan lihat berapa banyakkah perbezaan antara mereka. Jadi itulah video unboxing untuk hari ini. Kalau bosku nak tonton video reviewnya, jangan lupa subscribe ke channel Tegila. And I'll see you guys in the next video. Ciao!